Masak apa hari ini? Jom kita buat roti boy Thermomix. Mula-mula kita masukkan susu. Kemudian gula. Masukkan yeast. Tutup. Kita aktifkan yeast dan mix selama 3 minit suhu 30 darjah speed 2. Okey, dah siap. Masukkan tepung roti. Kemudian susu tepung. Masukkan garam. Tutup. Tekan setting dough. Masukkan masa selama 1 minit. Kemudian kita start. Okey, dah siap. Okey, masukkan butter. Lagi selama 3 minit. Okey, Thermomix anda akan sedikit beralih dan bergerak. Pastikan base unit itu tidak terlalu rapat pada dinding atau barang yang boleh menghalang. Tada! Dah siap pun dua roti. Sebelum uli dough, buka kisah untuk jaga kebersihan. Keluarkan dough dan letak di atas alas. Lepas keluarkan, kita uli sekejap. Bentukkan bulat seperti bola. Kemudian kita tutup dan tunggu sehingga dough mengembang. Sambil tunggu dough kembang, kita pre-clean mixing bowl. Pilih pre-clean mode, kemudian dough. Tunggu sehingga siap. Tada! Dah siap. Ini adalah buih selepas pre-clean. Selepas buang air buih dan selepas bilas dengan air. Okey, jom sediakan coffee cream untuk topping. Letakkan butter flight whisk, kemudian butter. Masukkan gula perang. Tutup. Kita mix selama 2 minit, speed 3. Bancuh serbuk Nescafe dengan sedikit air. Dan kita kacau. Okey, dah siap. Masukkan sebiji telur. Masukkan bancuhan Nescafe. Dan tutup. Kita mix lagi selama 10 saat. Speed 3. Dah pun siap. Masukkan sedikit tepung kek. Tutup. Mix sekali lagi selama 20 saat. Speed 3. Tada! Dah siap topping untuk roti boy. Keluarkan butterfly whisk. Kemudian masukkan krim ke dalam plastik. Lepas tu jangan lupa pre-clean selepas siap. Okey, pilih mode fat or caramel dan tunggu. Dah pun siap. Minyak air buih lepas pre-clean. Lepas buang air buih dan lepas bilas dengan air. Okey, ini je yang perlu cuci secara manual. Dough dah mengembang, buang angin dalam dough. Bahagikan dough kepada bahagian kecil, 8 hingga 10 bahagian. Saiz dan berat lebih kurang 60 hingga 70 gram per dough. Bentukkan bulat. Okay.
Kita ulang step yang sama sehingga siap ke semua dough. Tunggu sehingga dough mengembang kali kedua. Letakkan topping di atas dough. Kemudian kita bakar di dalam oven suhu 180 darjah api atas bawah selama 20 minit. Simpan topping krim di dalam peti. Tunggu sehingga masak. Tada, dah siap homemade roti boy with Thermomix. Sedap dan nikmat. Selamat mencuba.